Track 14, How to Count, 1 through 30. 1. 1. 1. 2. 2. 2. 3. 3. 3. 4. 4. 4. 5. 5. 5. 6. 6. 6. 7. 7. 7. 8. 8. 8. 9. 9. 9. 10. 10. 10. 11. 11. 11. 12. 12. 12. 13. 13. 13. 14. 14. 14. 15. 15. 15. 16. 16. 16. 17. 17. 17. 18. 18. 18. 19. 19. 19. 20. 20. 20. 21. 21. 21. 22. 22. 22. 23. 23. 23. 24. 24. 24. 25. 25. 25. 26. 26. 26. 27. 27. 27. 28. 28. 28. 29. 29. 29. 30. 30. 30. Tens, hundreds, and thousands. 10. 10. 10. 20. 20. 20. 30. 30. 30. 40. 40. 40. 50. 50. 50. 60. 60. 60. 70. 70. 70. 80. 80. 80. 90. 90. 90. 100. 100. 100. Hundreds. 100. 100. 100. 200. 200. 200. 300. 300. 300. 400. 400. 400. 500. 500. 500. 600. 600. 600. 700. 700. 700. 800. 800. 800. 900. 900. 900. 1000. 1000. 1000. Thousands. 1000. 1000. 1000. 2000. 2000. 2000. 3000. 3000. 3000. 4000. 4000. 4000. 5000. 5000. 5000. 6000. 6000. 6000. 7000. 7000. 7000. 8000. 8000. 8000. 9000. 9000. 9000. 10000. 10000. 10000.